Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua pelajar MBT 646 saya. I'm afraid that you guys having kata, a bit of not understanding whatever I'm saying. First and foremost, I'm hoping that bila saya bagi video tu, you all dah terus pergi kepada UiTM Libraries e-resources ni untuk cari keyword awak. The theme is the keyword. Mana ada keyword panjang-panjang, wahai pelajar-pelajar UiTM semua. Keyword is keyword. Okay, kata kunci. So, bila awak tak faham benda yang saya terangkan dalam kata video yang saya rasa tak sampai 15 minit tu pun, 10 minit tu sahaja. So, I'm afraid that you don't know how to do the rest of the literature review table. Okay. First and foremost, saya pergi balik, saya lampirkan literature review template. Dalam tu ada dua jenis penulisan, two types of writing. So, two types of writing maknanya saya dah cakap dalam kelas hari tu, I prefer the second one. Two types of writing tu tidak membezakan sama ada kuantitatif ataupun kualitatif. Untuk membezakan kuantitatif kualitatif, bila you baca artikel tu, you akan nampak this is a qualitative research article. So you kena tulis dalam table tu kualitatif, kuantitatif. Bukannya template tu ada kualitatif atau kuantitatif. So template yang kedua is actually more preferably to use. Okay, right. Tu nombor satu. Nombor dua, pergi balik pada team awak. Okay. Kita hanya ada dua platform saja, tiga lah. Satu orang kata Duom. Right? iClass dengan Google Meet. Sebab kita tak boleh nak jumpa. So, any questions regarding tu, insyaAllah saya akan tengok. Jangan risau, saya akan tengok. Cumanya, saya dah bagi kerja ni awal dulu. Okay, dan saya pun dah tunjuk rasanya untuk cari journal ni dah tak perlu cakap dah. Dah tak patut orang kata diulang lagi dan lagi. Namun, I think I have to give orang kata a say lah, right? Yang saya ajar awak ialah sebagaimana anyone who actually involved in research will teach you. Kita guna e-resources ataupun database-database yang orang kata telah disediakan oleh pihak universiti. Right? I'm not saying I'm against Google Scholar. Boleh guna Google Scholar, emergency boleh guna. Tetapi memandangkan kita ni, perpustakaan kita telah menyediakan too many collection. And of course, sempena dengan COVID-19 ni, si ada special collection tau. Bukan mudah kita nak dapat. So, you have to use the library's e-resources in a way you boleh belajar untuk thesis awak nanti. Kalau guna Google Scholar, Google Scholar tu itu untuk random saja nak tengok. Okay, you may use Google Scholar untuk cari artikel berkenaan, tetapi kalau boleh cari dekat e-resources ni, why not? Okay, and the fact that saya tak ajar pun hari tu guna Google Scholar. Okay, right? So once again, I'm trying my best here to show you where to find. Okay, right? Okay, so bila tengok kat sini, pergi dekat. Ha, tengok ni ada COVID-19. Saya pun tak nak pergi. Okay, kita nak tengok apa yang kita patut pergi saja. Online databases. Right? So, kita pergi satu sahaja. EBSCO Academic Search Complete. Internet saya tengah-tengah hari pukul 2 ni agak orang kata slow sikit. Okay. So, ini bila you pergi EBSCO Host. Bila you pergi EBSCO Host, you akan nampak ni. You tekan FI je, dia tak keluar apa-apa. F, dia keluar family, food, apa. Right? You pergi sini. Okay. You nampak tak? Dia dah keluar semua tim perkataan-perkataan yang you dah boleh cari sebenarnya. Okay, katakan saya pergi financial literacy. Ni je saya nak cari dulu. Financial literacy ataupun, okay, cari ini je. Right? Search this one. Wow. Okay. So, ini satu paper. Ada PDF full text. Financial literacy ni ada dua. Okay. Tak payah nak tengok benda-benda lain. Inilah tim awak. Inilah keyword awak. Okay. Financial student saving behavior. Ha. Ni. Tiga. Right. Improve financial literacy with supplementary financial lessons. Okay. Empat.
Oh, madam dah tak ada lagi. Bila you dah tak jumpa dekat sini, gunalah another search engine. Okay? Alright? So, you nampak kat sini. Yang mana ada full text dah boleh ambil dah. Racial differences in the returns of financial literacy education. Yes, you kena ambil. Teruslah dah dapat ni. Determinants of rural household. Okay? Financial literacy. Financial vulnerability. Financial outcomes. You nak... Saya nak tunjuk daripada sini, you boleh dapat kata-kata kunci yang lain. Tapi masalahnya financial literacy ni je dah terus. Kata, dah keluar bahasa lain ni, abaikanlah. Right? And then financial literacy increase students' perceived value of schooling. Yes, tak ada masalah. You boleh pergi page tu. Saya kata nak 30. Ya. Yeah. Tapi janganlah buat yang sama. Sebab tu saya kata you kena letak siapa yang dah buat tu. Yang mana saya suruh improvise, improvise. Yang mana saya suruh tukar, tukar. Yang mana saya kata salah tu salah lah. Okay? Right? Okay, dah page kedua pun macam-macam ada ni. So, katakanlah awak nak tengok. Alright? PDF full text. Boleh aja, tak ada masalah. PDF full text. So, what I know, what I think I know and who I know. Okay? You tengok. Dekat sini, what I know, what I think I know and whom I know. Tidak melambangkan langsung financial literacy but you still want to take it. Tak ada masalah. Drawing on social cognitive theory and social... Okay, ada financial knowledge kat sini. Okay? Financial investment decision making. Right? Sebab tu penting you kena tahu apa yang you nak kena ambil. Right? Ini mana journal dia? Madam, saya tak tahu journal dia yang mana satu. The Journal of Consumer Affairs. Ini dia punya penulis. Ini tajuk dia. Ini abstract dia. Okay? Ini cerita dia. Right? Among many individual characteristics, previous studies have regarded individuals' objective financial knowledge. Financial literacy lah ni. Okay? So, kita nak tengok apa sebenarnya. Sebab dia tak bagi tahu dalam artikel dia, apa dia punya orang kata. Dia punya... independent variable dengan dependent variable. Dia buat orang kata macam hang supaya orang suka nak tengok. Objective financial knowledge and planned investment behavior. Bila you click baru you boleh tengok. Saya nak 30 aja. Okay, bukannya banyak pun. Right? So bila dah jadi macam tu, okay, katakan you nak tengok the second one, debt literacy and okay, tak mau debt literacy. Kita tengok yang the, yang senang nak tengok. Okay, this one. Okay, so ini tajuk dia pula, an analysis on the relationship between financial literacy and entrepreneurial intention. So dekat sini, semua ni bukan keyword. Keywordnya yang ini je. Tetapi ada pula dia kena salah ke tak salah. So kalau awak dah jumpa paper ni, ambil je. Yang awak kena baca ialah tajuk dia. You kena masukkan siapa dia punya. Orang kata author. Ni abstract dia. Okay. And then introduction. You dah boleh tahu mana IV, mana DV. Relationship between financial literacy and entrepreneurial intention. Eh, mana satu datang dulu eh. Okay. Bila dah baca ni. Sebab tu 30 ni kena baca. Memang orang kata padat lah. You cukup satu minggu ni untuk membaca. Ada bahan. So, you dah kena tengok research model. Oh, dalam kes dia, as an entrepreneur, saya tak pasti, saya pun tak baca. Ini daripada orang kata framework, conceptual framework dia saja. You need to have financial literacy dari segi knowledge. Tengok kan, literacy dia ada tiga sub orang kata ni. Knowledge, behavior dan attitude. Barulah jadi entrepreneurial intention. So, you see, it's quite interesting bila you dah faham. Dan dia ada hypothesis kat sini. Okay, that drive to do this research. So, a very good study. So, ini contoh. Okay, ada yang kata tak dapat tahun semuanya 2015, 2014. Sebab tu saya heran kenapa tak dapat. Kalau awak tengok sini, September 2019. Hari tu masa dalam Google Meet pun saya dah cakap. Finance tidak ada, orang kata paper yang tak ada latest. Semuanya yang agak orang kata terbaru. Okay? So, insyaAllah memang akan ada. So, saya nak tengok orang kata perkataan, orang kata keyword. Lain, financial crisis. So, boleh tak ada masalah you nak ambil? Okay, search. Financial crisis. Banyak. Janganlah tiru. You punya, you dah ada banyak belajar subjek finance. You yang tahu.
So you tengok the latest one is 2019-2020. My dear student. Okay. Alright. Nak tengok dia punya full text. Boleh tak ada masalah kita tengok full text dia. Okay. Ini full text. How climate change could spark the next financial crisis. Okay. So tengok abstract dah ada. Ini dia punya orang kata author. Tapi madam tak ada tulis pun dia punya journal ni. Ni kat tepi ni ada Journal of International Affairs. March 1, 2020, my dear. A financial crisis can take many forms. Blah, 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 blah. Financial model. Okay. Unexpected disasters. Okay. Perkataan-perkataan ni lah yang kita nak tengok supaya awak faham. Contagion from collapse to crisis. Okay. So, itu satu paper. Atas sekali 2020. Ni bila? Winter 2020. Wah, Masya Allah. Macam-macam awak boleh dapat ni. Okay. Tak ada masalah pun sebenarnya. Okay. Alright. So, ini baru EBSCOhost. Baru saya guna satu string je. Ini kita panggil string. Tak payah panggil NN dah. Sebab tu macam mana nak dapat keyword. Awak yang belajar finance, bukan saya. So, you need to know. Bila awak dah tahu, madam boleh tak? Tak payah tanya saya. You main dekat sini. Bila awak tanya saya tu, maknanya awak tak pergi bermain-main dekat page ni. Sebenarnya bila you bermain dekat sini je dah dapat lebih 30 dah. Dah tak ada masalah dah pun kat sini. Okay? Alright? So this is one search engine. Okay? One search engine. Saya tunjuk. Okay, saya akan tunjuk yang Progress pun boleh. Progress pun boleh. Tadi dah EBSCO. Nah, okay, Emerald Insight. Tengok laju ke tidak Emerald Insight ni. Okay. Kalau Emerald Insight pula dia dekat bawah dia ada cookies tadi. You just agree saja. Yang penting awak memang dalam UITM punya platform. So start your search here. Financial risk pula katakan. Oh dia terus keluar. Financial risk. Okay. Jadi e-book pun. Saya tak nak e-book. Saya nak journal article. Right? So, 2014. You boleh susun year last week. 181 ada. Last week. Kat sini. Ada berbeza ya? Ada bagi daripada yang tua. Baru ni. Practical tools and mechanism. SDG 13 implementation. Wow. Wow. Okay. Right? So, kita nak tengok sama ada. Wah. Okay. Risk disclosure and risk governance characteristics. Evidence from developing company. Shamsun Naha. Okay. Pun kita tengok. Tak ada masalah. Right? Boleh. Okay. So, ini practical for SDG. Saya pun tak. Okay. SDG tu apa? Saya rasa, oh please note. Tak boleh. Okay. Please note that you might not have access. So, ini tak ada access. So tak payahlah kita cari yang full access. Tapi you boleh copy topik ni. Okay. Right. Pergi. Ni nampak. Beza kan? Beza kan? Bila you nampak yang itu dia tak bagi. Yang ini dia bagi. So this one is very good topic. Ni daripada Emerald Insight. Ini yang awak selalu tengok. Okay fine. Lengkap kat sini. Okay. Right. So with that, orang kata brief once again, I think that's the time dah saya explain macam mana nak cari jurnal. You dah tak payah tanya, madam boleh itu tak? Madam boleh ini ke? Tak payah. You dah terus main dekat keyword, download 30 paper. I don't know how mechanism you want to read the papers, you want to print out. If you don't have printer, you save dekat you punya computer, baca satu-satu, then you masukkan dalam LR, orang kata literature review template yang saya bagi itu. Okay? You dah dapat 30 paper tu. Okay, tu nampak tak dekat sini? Tu examples of writing. It doesn't mean that quantitative or qualitative. Okay, so this is the first one. And this is second one. Saya prefer second one sebab lagi nampak cantik ayat dia. So dekat sini you boleh tulis quantitative sebab kat sini you nampak qualitative. Tidak. Sebab sini dia masukkan. Teknik dia lah kuantitatif. You kena baca journal baru you boleh keluarkan semua ni. Okay. So, saya prefer you guna table number 2. Senang. So, bila you buat thesis nanti pun, you akan guna table yang sama.
So, bila you buat projek group, ini individu. Individu ada 30. Bila projek nanti akan ada 4 variable bersama awak dan rakan-rakan awak. Okay, 4 atau 5 lah. Okay, so itu yang kita nak gunakan. 4 darab 30 je dah 120 jurnal. Dan saya tak minta awak ambil yang kata lama-lama. Saya ambil latest punya. Okay, faham kat sini? So, I'm hoping once again you guys do understand my students. Faham nak buat macam mana. InsyaAllah, keep on putting your team dalam mengkata iClass supaya mengkata satu sumber untuk saya tengok kemudian lah. So, dah tak perlu tanya saya apa-apa. Saya rasa dah cukup brief untuk kata penjelasan saya mengenai individual assignment ni. So, kita takut kita ketinggalan. So, banyak benda lagi yang kita nak kata cover. So, this should be enough for this one. So, saya akan bagi masa lebih kurang 10 hari lah untuk awak siapkan. Okay? Submitted through PDF. Saya minta nanti email lah. Okay? Alright? Thank you, class. Assalamualaikum.